Alright guys, so pada malam ni topik yang kita nak kongsikan dengan you guys adalah mengenai trend line. Okay, kita nak bercerita ataupun kita nak berkongsi mengenai trend line. So saya pasti you guys semua boleh nampak saya punya screen. Okay, so kat sini kita ada a few things lah yang kita nak kena baca dan juga benda yang kita nak kena faham. Okay, so semalam kita dah bercerita mengenai support dan juga resistance dan topik malam ni adalah mengenai Asas trendline dan cara menggunakannya, apa kepentingan dia dan kenapa kita perlu fokus juga kepada trendline. Alright, so apa yang kita belajar sebelum ni adalah kita nak mengenali trend betul. Dalam trend kita ada tiga jenis trend. Yang mana kita ada up trend, okay, kita ada up trend, and then kita ada sideways, okay, kita ada up trend, kita ada sideways dan juga kita ada downtrend. Okey, ha ini adalah tiga fasa pergerakan yang sering berlaku di dalam market. Okey, so ini adalah trend yang mana kita panggil uptrend, downtrend dan juga sideways. Itu adalah tiga perkara yang berlaku. Sekarang ni kita nak pergi pula kepada detailing kepada trend tadi. Okey, apa detailing yang kita nak fokuskan pada malam ni adalah mengenai trend line. Pengenalan kepada trend line. Apa itu trend line tuan-tuan? Okey, trend line adalah satu bentuk garis lurus yang menghubungkan dua ataupun lebih titik harga pada chart untuk mengenal pasti arah trend. So, apa kepentingan dia adalah kita nak gunakan dia untuk menganalisis pergerakan harga. Okey, apa yang dimasukkan, uh, trend line adalah satu garis lurus untuk menghubungkan dua ataupun lebih untuk kita kenal pasti arah trend. Seperti mana yang kita ada tunjukkan semalam. okey? Seperti mana yang kita ada tunjukkan semalam. Kita semalam hanya tengok secara keseluruhan. okey? Semalam kita hanya tengok secara keseluruhan. Apa yang berlaku, apa pergerakan utama yang berada dalam cat-cat yang kita pilih. okey? Itu hanyalah sekadar mata kasar yang kita nak tengok. okey? Tapi pada malam ni, cara dan macam mana kita nak identify trend itulah yang akan menjadi kepada punca jawapan Bagaimana kita nak kenal pasti sama ada trend tersebut sedang berada dalam keadaan uptrend, downtrend ataupun sideways. Alright. So kalau kita perhatikan dekat sini, okay. Kalau kita perhatikan dekat sini, dalam jenis-jenis trend, okay. Dalam jenis-jenis trend, ada juga jenis-jenis trend line. Dia sama macam mana trend, okay. Yang mana kita ada uptrend, kita ada downtrend dan juga kita ada sideways, okay. Jom kita try tengok uptrend. Apa yang dikatakan sebagai uptrend? Ia merupakan satu garis yang menghubungkan titik-titik low ataupun yang rendah okay, kepada yang lebih tinggi. Ia menunjukkan pergerakan harga yang cenderung untuk meningkat. Nah, itu adalah cerita bagi uptrend. Okay. Downtrend pula ia merupakan satu garis yang menghubungkan titik-titik tinggi yang lebih rendah. ah ha, itu cerita dia. Kat sini kena faham. Eh? Dia akan menghubungkan titik-titik tinggi yang lebih rendah bagi menunjukkan pergerakan harga yang cenderung untuk menurun. Dan juga sideways, harga akan bergerak dalam pergerakan yang tertentu tanpa arah sama ada naik ataupun yang menurun yang jelas. So basically dia akan bergerak dalam keadaan stagnant. Okay. Saya nak you guys pay attention dekat kawasan ataupun this kind of thing. Garis yang menghubungkan titik-titik low tapi dalam kawasan yang lebih tinggi. Nah, ini kita nak kena fokus. Kejap eh, bagi saya naikkan sikit dia punya apa nama ni? Uh, dia punya dia punya cerita ni kejap. Okey, ini kita naikkan sikit. Okey, kita tengok sini. Okey, menghubungkan titik-titik low tapi tapi pada kawasan yang lebih tinggi. Ha, ini yang kita nak kena faham. Alright. So, jom kita try tengok apa yang dikatakan sebagai uptrend. Okey, tuan-tuan, dekat sini, okey, kita dah boleh identify satu bentuk trend. Trend semasa yang berlaku bagi kotak oren, apa dia? Trend semasa yang berlaku bagi kotak oren, apa dia? Kotak oren apa? Uh, kuning apa, merah apa? Kotak oren kita ada uptrend. Okey. Yang dekat kotak kuning kita ada sideways. Manakala dekat kotak warna merah kita ada downtrend. Okey, ini adalah tiga perkara, downtrend. Okey. Sekarang ni, kalau kita lihat pergerakan dia ini, dia terjadi dengan adanya kesinambungan antara satu pergerakan dengan pergerakan yang lain. Itu yang kita kena faham. Okey, itu yang kita kena faham. Tetapi, okey, tetapi apa yang kita nak kena fokuskan adalah sebentar lagi mengenai bagaimana kita nak menandakan trend line tersebut. Okey. So, sebelum kita pergi kepada penandaan ataupun kita nak pergi kepada mapping, okey, kita nak kena tahu dulu apa fungsi dan juga penggunaan trend line dalam trading kita. Okey. Kalau sebelum ni kita dah bercerita pasal support dan juga resistant kan. Okey, trend line ini pun sebenarnya dia bertindak sebagai support dan juga resistant. Ha ni ada kat bawah ni. Okey, penggunaan trend line dalam trading dia juga bertindak sebagai support dan juga resistant. Okey, trend line dalam uptrend boleh bertindak sebagai support, manakala dalam downtrend dia akan bertindak sebagai resistant. Ah oh, okey, itu yang pertama. Yang kedua untuk mengesahkan arah trend yang mana dia nak bagi tahu kita apa yang kita nampak ni betul tak sedang berada dalam keadaan menaik ataupun dia sedang berada dalam keadaan menurun okey dan apa yang kita kena faham kat sini adalah jika berlakunya pemecahan trend line okey bermaksud akan berlakunya perubahan Okay, so dia ada tiga cara penggunaan trendline dalam trading. Yang pertama sebagai support resisten mengesahkan arah trend dan juga akan boleh untuk kita kenal pasti penembusan. So penembusan ni nanti kita akan explain. Tapi jom kita sama-sama kita try tengok apa yang berlaku di dalam kita punya chart. Okay, cara melukis trendline. Okay, kita nak pergi go through pada cara melukis trendline. Contoh. Eh kita nak melukis satu-satu trend line. Ha, ini nanti you guys akan implementkan dekat dalam you guys punya platform untuk you guys trade. Okey, nanti saya akan minta tolong untuk download satu apps. You guys akan gunakan apps tersebut untuk identify dan juga lukis macam mana saya lukis. Okey. So kita nak menggunakan trend line ni di mana? Kebiasaannya kita akan gunakan pada masa yang panjang ataupun time frame yang lebih besar untuk kita lihat apa yang berlaku secara keseluruhan. Okey. Yang kedua, kita perlu identify kawasan-kawasan yang penting dan yang ketiga kita hanya perlu lukiskan garisan tersebut dengan menghubungkan titik-titik yang kita jumpa. Okey. Jom kita try tengok apa yang berlaku di sini. Alright. So kalau tadi kita dah tengok ini adalah kawasan trend. Ini adalah kawasan trend. Kita ada uptrend, kita ada sideways dan juga downtrend. Untuk kita menandakan kawasan uptrend, kita berfokus kepada uptrend dulu ya. Untuk kita berfokus kepada uptrend, apa yang kita nak tengok adalah okay, jom, eh. Apa yang kita nak tengok dekat sini adalah Bagaimana kita nak identify kawasan uptrend Okey, Semalam kita dah ada kongsikan kawasan support dan juga resistance. Bila kita nampak kawasan tersebut berada dalam fasa kenaikan, kita lebih berfokus untuk tanda support ataupun resistance. Kalau fasa uptrend, kita nak tandakan kawasan support ataupun resistance. Kita akan lebih fokus kepada kawasan apa? Fokus pada kawasan support. Okey. So basically, kalau uptrend fokus pada kawasan support, akan berlaku sebaliknya untuk downtrend. Downtrend dia akan berubah menjadi kawasan downtrend kita akan fokus kepada kawasan resistance. Okay. Jom, dekat sini saya nak bantu you guys untuk bersama-sama dengan saya untuk kita lihat bagaimana kita nak identify kawasan uptrend menggunakan trendline. Okey. Dekat sini tadi, okey, dekat sini dia ada bagi tahu kita. Okey, cara untuk kita kenal pasti trend, kita akan menghubungkan dua ataupun lebih titik-titik yang ada. Okey, sekarang ni kalau kita tengok dekat sini, kita nak fokus kepada kawasan support. Okey, nampak tak kawasan support ada di sini. Setuju tak? Dia adalah satu kawasan support yang rendah dan juga ada satu kawasan support yang tinggi. Nampak tak ada dua? Boleh nampak? Boleh? Okey, ini adalah kawasan support. Okey, ini adalah kawasan support. Jadi, bagaimana kita nak menentukan trend tadi? Kita perlu ambil satu garisan dan kita akan sambungkan titik pertama kepada titik yang kedua. So, kita nak tarik titik tersebut sampai ke atas. Ah, ha, gitu cerita dia. Okey, kita nak sambungkan titik tu sampai ke atas. Satu, dua. Yang penting kita boleh identify kawasan yang mana adanya support untuk membentuk satu bentuk trend. Okey, bila kawasan bila uptrend kita akan tanda di kawasan support. Okey, bila uptrend kita akan fokus pada kawasan support dan kita akan hubungkan dia. Manakala kawasan uptrend, sorry, kawasan downtrend kita akan fokus pada kawasan resistant. Kawasan resistant dia datang dengan bentuk A. Okey. Dia datang dengan bentuk A. So, bila kita dah dapat dua ataupun lebih point, tugas kita hanyalah perlu tarik sahaja satu horizontal line untuk kita hubungkan antara point satu kepada point dua untuk kita ketahui apa yang akan berlaku secara keseluruhan bagi pergerakan market tersebut. Okey. Sekarang ni saya bawa satu contoh untuk kita tengok sama-sama apa yang berlaku pada satu pair yang kita nak pilih. Okay, kita try tengok. Alright. So, tuan-tuan. Sekarang ini, okay, sekarang ini, secara keseluruhan, kita nak melihat apa yang berlaku di dalam kawasan kotak kelabu. Secara kasarnya, okay, secara kasarnya, pergerakan yang ada di dalam kita punya kotak kelabu ni, uh, dominan kepada uptrend ataupun downtrend. Diti, kita sekarang ni tahu ini adalah kawasan downtrend. Okey. So, bila dalam kawasan downtrend, okey. Bila kita dah tahu ini kawasan downtrend, kita akan berfokus mencari kawasan cari kawasan resistance yang tinggi. Dalam keadaan menurun. Okey, kita akan cari resisten dalam keadaan yang tinggi, dalam keadaan yang menurun. Okey, kita mulakan dengan apa yang berlaku di sebelah kiri. Apa-apa kita akan tengok dulu apa yang berlaku di sebelah kiri kita. Okey, kita try tengok kat sini. Di sini kita nak mencari resisten yang tinggi dalam keadaan menurun. Okey, bermaksud kita nak cari pergerakan yang macam ni. Kita nak cari pergerakan yang macam ni. Keadaan resisten yang tinggi dalam keadaan yang menurun di sini kita akan identify kawasan resisten paling tinggi setuju tak yang pertama ini adalah kawasan resisten paling tinggi yang kedua di bawah sini pun ada juga kawasan resisten yang kedua tertinggi setuju tak kita ada satu kita ada dua dekat sini setuju setuju and then apa yang kita perlu buat adalah kita tarik satu garisan kita hubungkan sahaja dua poin tadi. Okey, kita akan hubungkan dua garisan tadi dengan satu sorry, dua poin tadi dengan satu garisan. Untuk kita ketahui bahawa trend semasa adalah penurunan. Jadi, apa yang kita nak kena buat kat sini adalah kita identify dulu kawasan resisten yang tinggi dan kawasan resisten kedua yang tertinggi kita kemudian tarik satu garisan dan kita akan sambungkan dia. So, apa yang kita dapat lihat di sini berlaku tak satu trend penurunan. Berlaku tak satunya trend penurunan yang mana harga akan sentiasa bergerak ke bawah. Nampak tak? Ini adalah cara bagaimana kita nak identify trend. Ada? Setuju eh nampak eh? Yes, nampak. Okey, sekarang ni saya nak bagi tahu sekali lagi fungsi fungsi garisan yang berwarna biru yang saya marking ni okey fungsi garisan warna biru ini adalah trend line okey ini adalah fungsi trend line dia bertindak sebagai resistant trend line akan bertindak sebagai resistant bagi kawasan downtrend trend line akan bertindak sebagai resisten apabila berada dalam fasa downtrend. Okey, so bila you guys dah tahu trendline akan bertindak sebagai resisten apabila dalam fasa downtrend, kalau kalau eh kalau harga memecahkan trendline kita, apa yang akan berlaku tuan-tuan? Kalau trendline dipecahkan oleh harga apa yang akan berlaku. Ingat, keyword dia adalah trendline bertindak sebagai resistant. Bayangkan kalau harga ini memecahkan trend kita, trendline kita, apa yang akan berlaku? Harga akan buat apa? Kalau shilling kita ni dah dipecahkan. Kalau shilling kita dipecahkan, apa yang akan berlaku? Harga akan naik. Ya, betul. Okay, harga akan naik. Okay, selagi mana trendline kita ini tidak berjaya dipecahkan. Okey, selagi itu kita boleh berfokus untuk dia buat penurunan. Sebab apa kita fokus kepada penurunan? Sebab ini adalah trend semasa. Okey, trend semasa yang mana dia berfokus untuk membuat kejatuhan sahaja. Okey, selagi mana harga berada di bawah trend line bagi downtrend, kita akan fokus untuk mencari penurunan harga semata-mata. Ini adalah contoh yang pertama. Boleh nampak? Boleh nampak tak? Jelas. Jelas. Okey, kalau jelas saya nak bagi satu tas. Okey, kita nak bagi satu tas dekat you guys. Okey, saya akan pindahkan dulu. Okey, kawasan yang kita nak tengok very simple. Okey, kawasan yang kita nak tengok adalah sangat-sangat mudah. Saya nak you guys perhatikan kawasan yang ada di sini. Okey, minta tolong kita akan buat soalan. Soalan satu, identify trend line. Identify up trend trend line. Bila up trend, tandakan kawasan support dan hubungkan dan apa ni cantumkan garisan Okey, so ini adalah soalan pertama. Saya akan hantar dekat dalam WhatsApp. Saya nak minta you guys untuk identify macam mana kita nak lukis trend line yang ada di sini. So saya akan hantar dekat dalam WhatsApp group. Okey. So saya bagi masa you guys untuk jawab dalam masa tempoh 3 minit. Sekejap eh, saya hantar. Alright. So yang dah siap boleh hantar lukisan di sini. Okay, guys. dah siap boleh send dekat zoom eh Dah siap boleh send guys Okay so saya dah dapat daripada Ain Alright Okay so Ain betul Jazli Salah Bila uptrend kita akan fokus pada kawasan support Jazli ah. Itu you tanda tu kawasan resistance tu Betulkan semula untuk Muzaffar uh, sedikit beza Muzaffar. Betul-betul tanda di kawasan support. Uh, kita nak tanda betul-betul di kawasan support Muzaffar. Latif betul. Ian betul. D betul. Cresoter betul. Amir, Amir salah. Amir salah Amir. Amir sama macam Jazli tadi. Bila uptrend kita akan tanda di kawasan support. Betul tak? Bila harga menaik kita kan nak fokus untuk buy kan. Buy mesti di support. So trend line tu mesti berada di support juga. Okay. Okay. Fida okay. Fida okay. Izul okay. Fadilah. Uh, ah, terbalik. Betul, betul, betul. Betul. Terbalik. Adam okay. Okay Adam. <clears throat> okay. Alright. Jane okay. Zoom user Betul. Wani betul. Alright. Syaf, okey. Nurin betul. Lin. Lin, okey. Lin sama juga dengan Jazli tadi. Bila kita uptrend, penandaan trendline itu mesti berada di kawasan bentuk V, iaitu di kawasan support. Yang ni awak tanda di kawasan resisten. Ah dia terbalik. Dia terbalik. Ha boleh Lin betulkan balik semula. Cuba tengok kawan-kawan lain punya uh, lukisan. Ah ha, gitu. Echa. <coughs> Echa betul, Hana betul. Alright, cantik sal salihana okey betul. Okey guys, so far clear eh untuk penandaan uptrend. Okey? Clear. Okey, sekarang ni saya pun akan tandakan juga dekat dalam uh, saya punya gambar, okey. Saya akan tandakan juga dalam saya punya gambar. Okey guys. Alright, are you okay? Are you okay? Tak ada masalah tu. Okey guys. So, boleh tak bersama dengan saya? Saya nak tunjukkan sesuatu. Boleh. Rizwan betul. Okey, semua ada boleh tengok dekat dalam saya punya screen balik eh. Okey, sekarang ni, tadi ingat tak? Cindy, Cindy betul. Okey, tadi ingat tak apa fungsi trend line? Fungsi trend line dia bertindak sebagai kawasan support. Okey? Bertindak sebagai kawasan support. Untuk kita tahu, untuk tahu trend yang sedang berlaku. Okey. Kita nak tahu trend yang sedang berlaku. Selagi mana price berada di atasnya. Okey. Dia akan bertindak sebagai support untuk kita tahu trend apa yang sedang berlaku selagi mana price berada di atasnya. Dan perasan tak? Jika trend line dipecahkan dia akan merubah trend yang berlaku. Okey. Saya nak bawa awak semua tengok kat sini eh. Ini adalah fungsi trend line tau. Okey. Selagi mana price berada di atas trend line yang kita gabungkan dua point tadi tu, harga tetap buat kenaikan. Setuju tak? Harga masih lagi buat kenaikan. So you guys boleh tengok kat sini. Harga buat naik, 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 naik. selagi mana dia ada di atas trend line. Betul. Dan nampak tak di bawah sini di bawah sini di bulatan yang saya keluarkan ni apa yang you guys perasan? Apa yang berlaku dekat sini? You guys nak bagi apa-apa jawapan pun tak kisah. Nak kata dia pecah ke, dia nak tembus ke, dia nak break out ke, silakan. Sila respon dengan saya. Nampak tak apa yang berlaku dekat bulatan biru tu? Kawasan trendline tersebut dia dah dipecahkan. Kawasan tersebut telah berlakunya breakout. Nampak? Okey, pecah breakout eh. Dia breakout trend line. Bermaksud lantai dia pecah. Okey, bermaksud daripada dia berfokus kepada kenaikan dan bila berlakunya penembusan, pemecahan trend line, dia akan merubah trend yang berlaku. Daripada uptrend dia akan ubah jadi apa? Kalau lantai dia dah pecah. Kalau adanya breakout ni. Daripada uptrend dia berubah menjadi Ah, ha, jom dia akan berubah menjadi downtrend. Okey, jom sama-sama kita tengok. Okey, sama-sama kita tengok. Nampak tak? Okey, kita sambungkan saja. Eh. Nampak tak? Kat sini sudah berlakunya uptrend dan berlakunya breakout yang mana kita akan panggil nanti. Saya akan kongsikan benda ni nanti. Berlakunya pemecahan lantai. Okey, yang mana trend line ni lah. Dan kalau you guys perasan, dia akan merujuk kepada point saya yang nombor tiga. Jika trendline dipecahkan, dia akan merubah trend yang berlaku. Bermaksud di sini, daripada uptrend, dia akan merubah kepada downtrend. Dan bila downtrend, apa yang kita nak kena fokus pula adalah kawasan resisten. Okay? Kita akan berfokus kepada kawasan resisten pula. Okay. Cuba kita tengok ini kotak yang kedua berwarna kuning. Okay. Kalau kita lihat. Aha, okay. Saya nak you guys buat lah. Saya tak nak buat. Saya nak you guys yang buat. Okay. Minta tolong. Aha. Kat sini soalan nombor dua. Soalan dua. Identify trend line untuk downtrend. Okey, soalan yang kedua. Okey, uh, saya nak hantar soalan ni. Minta tolong uh, dalam WhatsApp. Soalan dua. Minta tolong tandakan kawasan identify trend line untuk downtrend. Ah, uh, saya nak hantar dalam WhatsApp sekejap. Okey. So minta tolong hantar juga dekat dalam Zoom. Macam biasa, kita buat homework sikit. Ahem. <coughs> <coughs> So saya dah dapat daripada Izul. Okey. Saya dah dapat daripada Izul. Chris Copter. Okey. Adam, Yan. Okey, baik. Adam, Yan. Okey, settle. Tiffany, okey. Nams, okey. Rania, okey. Amir, okey. Yes. Baru betul. Cantik. Alright, alright. Fidah. Jane okey, Fida okey, Nurin okey. Alright, Ain okey. Alright guys, cantik cantik. Kemas kemas. Okey. Lin alright, Ridwan okey. Syaf Okay Wani Alright Okay Hana pula, last Hana, okay So basically, uh, you guys punya marking Mengenai trendline semua dah cantik, dah kemas eh uh, tak apa. Ada lain-lain sikit tu, it's okay. Yang penting, kefahaman mengenai penandaan trend itu mestilah betul. Okay? So, basically, bila kita dah boleh identify trend apa yang sedang berlaku, kalau kita dah boleh identify di manakah trend yang sedang berlaku, bermaksud, dia lebih mudah untuk kita uh, mencari kawasan-kawasan yang sesuai untuk kita entry ataupun kawasan-kawasan yang sesuai untuk kita trade tuan-tuan. Okay, so apa yang saya nak cuba bagi tahu sebenarnya kita dalam trading ni dengan apa yang saya kongsikan dengan you guys ni sebenarnya dia adalah step by step tau. Dia adalah step by step. First thing first kita identify SNR. Okay, kita dah identify SNR and then uh, kita akan tengok trend apa yang sedang berlaku. Identify SNR identify trend line and then kita akan mencari kawasan yang ketiga iaitu kawasan SNR yang kukuh mengikut trend okey sebab apa bila kita nak cari SNR kukuh ni adalah kawasan untuk entry kawasan untuk entry okey So, notanya adalah bila uptrend kita akan mencari resistance ataupun support yang kukuh tuan-tuan. Uptrend, kita fokus untuk mencari kawasan support kukuh untuk kita buy. Manakala kalau downtrend, kita akan mencari kawasan resistance kita akan mencari peluang untuk sell. So, minta tolong untuk you guys fahami dia punya flow. Ini adalah flow. Langkah-langkah ataupun cara-cara step by step untuk kita identify di manakah possibility area yang sesuai untuk kita buy. Di manakah tempat yang sesuai untuk kita sell. Itu cerita yang ada. Okay. Dapat? Dah screenshot siap-siap? Mana tahu you guys Perlukan benda ni untuk you guys punya reference dan juga sebagainya. Nampak simple. Tapi takut nanti bila saya campak untuk you guys buat sendiri, masing-masing tak boleh. Ah, okay. So far clear eh. Jom. Kalau dah clear, saya bawa tuan-tuan. Oh, sudah screenshot. Okay. Saya bawa tuan-tuan untuk kita tengok apa yang berlaku di dalam market. Okay. Jom kita try tengok. Okay. Saya buka satu pair yang baru. Saya cuba buat satu gambaran yang jelas untuk tuan-tuan tengok. Okey. So, first thing first. Okey? First thing first. Kita mencari satu bentuk ataupun kita nak lihat apa yang berlaku pada sesebuah kawasan. Okey? Kita nak melihat apa yang berlaku pada sesebuah kawasan. Okey, katakanlah kita akan fokus pada this kind of area. Okey. Based on mata kasar, step pertama, boh sorry nak cari SNR ni which time frame? Kita akan gunakan time frame H1. Ha, nanti bat time frame ni bila you guys dah ada chat nanti dah download apps yang saya minta tu nanti you guys boleh tengok, okay? So boleh bersama dengan saya, okay? Bersama dengan saya, okay? First thing first, mata kasar kita kita akan nampak eh pergerakan dekat sini bias untuk membuat penurunan, bias membuat penurunan, eh? So kita dah tahu. Tanpa menandakan lagi. Kita dah tahu. Ini adalah downtrend. So, bila downtrend, kita fokus untuk cari resistance. Okay. Yang mana kita nak mencari peluang untuk sell. Nak cari sell, kena ada apa? Ada resistance kukuh. Itu saja. Okay, simple. So, jom bersama dengan saya. Kita try identify kawasan resistance yang sesuai untuk kita buat penarikan mesti bermula dengan kawasan paling tinggi. Okey. First point yang kita nampak adalah di sini. Setuju tak? Eh, first point yang kita nampak kat sini and then kita try tarik dia. Kita try tarik dia. So, kita dapat tak satu trend line sekarang ni? Kita dah dapat tak satu trend line sekarang ni, tuan-tuan? Dapat. Okey, bila kita dah dapat kawasan yang kedua, kita nak kena cari resisten yang kukuh. Resisten yang kukuh dia kena datang dengan keadaan yang macam mana? Dia kena datang dengan dua titik resisten ataupun support yang berada di keadaan yang lebih kurang sama. So, nampak tak apa yang berlaku di sini? Satu, dua. Ada dua kawasan resisten di atas ini. Nampak tak? Nampak? Kita ada satu. Di sini, dia ada satu lagi, dia ada dua juga. Nampak? So, di dalam trend yang kita tengah tengok sekarang ini, saya pasti you guys mesti akan ada persoalan bagaimana pula bo? Ini bukan dia dah terkeluar ke daripada kawasan trend line, betul tak? Kalau dia dah terkeluar, bermaksud dia mesti nak buat apa? Mesti nak buat kenaikan, betul tak? Tetapi apa yang berlaku di sini adalah dia buat tak satu bentuk resisten yang kukuh? Dia buat tak satu bentuk resisten yang kukuh? Bermaksud dia datang lebih daripada satu dan mencipta bentuk V pada level yang sama. Okay? So, selagi mana kawasan ini tak berjaya dipecahkan, selagi itu kita masih boleh berfokus untuk mencari sel. Okay? Ah, so, dekat kawasan-kawasan macam inilah nanti, kita akan fokus untuk mendapatkan peluang untuk entry sell. Apa yang saya kongsikan dengan you guys ni, saya tak masukkan lagi satu lagi topik tau. Saya tak masukkan satu lagi topik mengenai breakout. Sebab apa? Breakout ini dia adalah uh, perubah, perubahan kepada fungsi support dan juga resistant yang itu saya akan kongsikan pada kelas hari Ahad malam Isnin nanti. Saya nak make sure you guys boleh faham apa itu support resistant, apa itu support resistant kukuh dan bagaimana trend line berfungsi baru saya akan kongsikan mengenai breakout sebab breakout ni dia adalah kepala kepada support dan juga resistant yang kita sedang belajar pada malam ini dan malam-malam yang sebelum ni. Clear? Clear tuan-tuan? Ah, -tuan? ha, yang mana bertanya, eh ini breakout ke breakout ke? Ah, ha, nanti jangan risau. Breakout tu memang akan dikongsikan. Yang penting saya nak orang ada pemahaman mengenai topik yang saya dah clearkan pada malam ni. Boleh? Okay, ini contoh. Ini contoh. Ah, mantap banyak input hari ni. Okay, ini contoh yang pertama eh. Kita try cari lagi. Kita try cari lagi pergerakan yang seterusnya. Okay, kita reset dulu. Okey tuan-tuan, kita try tengok apa yang ada dekat sini. Alright. Mari kita lihat. Okay, mari kita lihat. Di sini kita dapat lihat ada satu pergerakan yang berlaku. Okay, di kawasan berwarna kuning. Mata kita confirm akan nampak first thing first. Ui, ini uptrend ni bo. Aku tahu ni, ni mesti nak buy. Okay, memang kita akan tahu dah kita nak buy. Tapi di mana? Kita perlu identify kawasan support yang kukuh. Nampak tak? Eh sorry, kita mesti identify dulu trend dulu. Cari bentuk V yang rendah, sambungkan sahaja. Nampak? Okey, nampak eh? Setuju eh? Kita ada satu V yang terendah, diikuti V yang kedua ada je dekat sebelah dia. Nampak eh? Setuju eh? Saya punya marking untuk penandaan trend line, setuju? Satu, dua, tarik saja. Setuju? Jangan pening-pening. Jangan pening-pening. Kita simplify saja. Okey. Dekat mana kita nak cari peluang entry? Kita try tengok mana kawasan SNR kukuh. Okay, dia buat kenaikan, dia naik-naik-naik, dia naik, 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 turun. Tetapi nampak tak apa yang dia form dekat sini? Ada tak support yang kukuh? Di sini, support kukuh. Ada. Okay. Support kukuh-kukuh yang pertama. Okay, yang pertama. Dia naik lagi. Naik, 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 naik. Apa lagi yang berlaku kat sini? Ada tak dekat sini support yang kukuh lagi? Ada berapa support kukuh kat sini tuan-tuan? Ada satu, dua, tiga, ada empat. Ada empat. Okey, ada empat. Masih lagi boleh kita untuk buy di kawasan support yang kukuh. Tetapi, jika kita perhatikan apa yang berlaku pada trend ini, nampak tak berlakunya apa di bulatan biru yang saya marking dekat sini? Ada apa di sini? Ada break, ada pecah, eh, ada break Okey? Bermaksud dia dekat sini dia nak bagi tahu kita hint dekat kita bahawa trend uptrend akan berakhir dan dia akan gantikan dengan apa? Kalau trend uptrend berakhir, dia akan gantikan dengan trend apa pula? Uptrend berakhir dia akan jadi downtrend. Jom kita try tengok. Jadi tak benda tu? Kat sini kita ada resisten kukuh. Eh, resisten kukuh pula. Resisten yang tinggi. Okey. Kita try tarik. Kita lihat apa yang berlaku tuan-tuan. Jelaskan balik, Bo, macam mana nak tengok breakout. Nak tengok breakout apabila berlakunya line chart ataupun garisan yang terkeluar daripada kita punya trend line tadi. Okey, nampak eh kat sini eh? Dia pecah, dia main, dia cipta kita punya support kukuh, dia naik semula. Nampak tak? Di sini daripada uptrend berubah menjadi downtrend. Dan di kawasan downtrend ni, kita dah tak tinggal cari resisten yang kukuh. Poin pertama untuk entry. Nampak? Poin kedua untuk entry. Nampak? And then, kawasan ini juga digunakan lagi untuk kali ketiga, kali keempat dia datang. Ha, tak apa, yang ni nanti saya akan kongsikan. Yang penting secara keseluruhan, kefahaman mengenai trendline ini mesti difahami. Apa yang penting adalah kita kena tahu trend sedang buat apa. Kita kena ikut trend tu. Sebab trend ini adalah kawan kita guys. Dia sama seperti mana kalau kita bawa kereta dekat atas highway. Okay. Kalau kita against the direction, kita akan bertembung, kita akan accident. Okay. So kita akan cedera. Kalau nak mengelakkan daripada kita selalu bertembung dengan kereta-kereta lain, kita kena ikut arah yang sama. Okay. That's why dalam trading, kita sangat tekankan untuk korang menguasai kefahaman mengenai trend. Apa pergerakan utama yang sedang berlaku? Itu saja. Macam mana nak mark area-area tu untuk check trend je, Bo? Okey. Untuk mark benda ni, dia akan kita tandakan selepas dia siap nanti. Okey. Dia selepas dia siap nanti, kita akan tandakan baru kita boleh identify. Ha, untuk contoh malam ni, kita tandakan apa yang dah siap. Nanti, next week, kan kita akan buat kelas kan ha, kita akan marking benda ni waktu real time yang mana market tengah aktif untuk you guys nampak benda ni boleh oh breakout tu bila line tu cross dengan trend line kita betul betul maksudnya Bo, bila dia dah breakout line trend trend line ada even ada support kukuh pun kita bagus kita tak entry ke ada dua possibility ada dua possibility kan yang pertama kita boleh entry juga walaupun ada support resistance yang kukuh dan yang kedua, ada masanya kita tak boleh nak entry walaupun ada kawasan support yang kukuh tadi tu. Yang ini dia akan melibatkan cerita pada hari Ahad nanti untuk saya kongsikan mengenai breakout tu nanti. Apa yang kita nak kena tengok. Di mana dan macam mana. Boleh? Yang lain clear tak untuk malam ni? Yang lain clear tak? Clear. Okay, last. Last, saya nak bagi satu task. Boleh, kan? Eh? Saya nak bagi satu task untuk you guys buat apa yang saya buat ni. Uh... Okay, guys. So, saya nak bagi satu task. Eh, eh dah jawapan lah. Sekejap, saya remove dulu. <laughs> okay. So, basically kita try tengok, eh. Saya nak mencari satu task lah untuk you guys. Uh, mana kawasan yang sesuai ni untuk saya marking dan juga saya bagi kat you guys ni. Okay saya minta tolong okey minta tolong untuk kita identify kawasan yang saya marking ni okey ni last lah, ni last soalan yang ketiga bo with a proper understanding of trendline, line mana-mana currency kita boleh apply mana-mana currency mana-mana instrumen dalam trading katakanlah ada yang nak trade dekat kripto, uh, ada nak trade dekat gold, ada nak trade dekat silver, WTI, oil dan juga sebagainya, pair-pair currency pun, kita boleh apply benda yang sama. Serius. Kita boleh apply foundation yang sama. Cuma, cuma Amir, um, eh, kita kena faham satu benda iaitu behavior pada pair tersebut. Ha, uh, yang ni nanti kita akan go through details lah. Uh, keyword dia adalah behavior pair tersebut. Itu saja. Okay, ini adalah soalan. Okay, soalan identify trend fokus untuk buy cari kawasan SNR sorry support kukuh okey saya akan screenshot saya akan hantar dalam WhatsApp Okey, saya nak hantar dekat dalam WhatsApp eh. Okey guys, dah dapat belum? Alright. mana kawasan support yang kukuh tu Adam? Ha saya ada letak dua atas tu. Soalan dia yang pertama identify trend line, fokus untuk buy, cari kawasan support yang kukuh. Minta tolong letakkan detail-detail yang saya mahukan ini. Rania pun sama juga. Mana trend line awak? Mana kawasan support kukuh yang kena ditandakan? Okey Adam dah dapat Rania pun dah dapat ada berapa banyak peluang untuk kita buy dekat kawasan-kawasan yang you guys marking ni. So okay, paling banyak sekarang ni ada tiga. Okay, baik. Okay, Yan, baik. Echa, cha okey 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 lagi kawan-kawan a -kawan. uh, fadilah fadilah ah ha, garisan yang nombor 3 tu salah fadilah itu resisten tu salam bo tak dapat nak dengar kelas malam ni baru buka ada dikodikan, ada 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 nanti bo akan bagi nanti you hantar homework dekat in Zafar Rosli okey dapat 1 Syaf support betul tapi mana support yang kukuh Are you okay? Are you dapat Are you okay? Ada tiga peluang untuk buy. Fida trend line terbalik. Trend line support sorry, uptrend dia akan tanda di kawasan support trend line-nya. Tengok kawan-kawan lain punya lukisan. Wan ni dapat 1 2 3 point Okay, <clears throat> all right.